Dia ada baru kena buka. Okey, dah rekod dah. Okey, so 20. Cuba check pasangan sekejap. Masing-masing cuba check. Namakan awak nak present dan tengok. Eh, tak ada pasangan. Tak masuk. Cuba check. Sebab 20 orang ni bersama-sama dengan cikgu ni. Satu sore lagi tak masuk ni. Satu, dua. Hidayu cikgu. Ya, sekejap. Ada eh? Okey, so kita tunggu Hidayu sekejap. Dah masuk. Okey, Hidayu. Okey, Alhamdulillah. Hidayu dah join. Okey, jadi sebab kita nak present malam ni, kita baca doa sikit lah. Aisyah tu boleh baca doa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'na wa zakhina wa kanzina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman waj'alna minas salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walau sedaknya. So cikgu lantik Aisyah tu baca doa sokmo lah setiap kali sebelum kelas neh. Okay. Very so, okay. Terima kasih deh. Okay, jadi kita terus je lah kepada kita nak present malam ni. Okay, jadi cikgu biar cikgu present dulu. Cikgu nak buka wheel of name supaya awak boleh nampak lah siapa yang kena malam ni. Okay. Jadi jangan debar. Relax-relax je. Tak payah debar-debar. Random cikgu. Cikgu. Yes, random. Kita ada. Oh my god. Okay, nampak tak? Sekejap, tengah loading sir. Awak nampak tak spin cikgu ni? Spin dan cikgu. Kalau nampak bagi tahu dah. Nampak dah. Okay. Nampak dah. Okey nampak dah. So cikgu akan tekan. Jadi awak tak akan kata cikgu baik. Jadi siapa yang keluar mula-mula ni? Dia tahu dah. Dia kena lah. Okey so cikgu akan tekan. Tengok siapa kena dah. Siapa kena? Okey, kalau kita tengok sini Aina, Najihah dan Elisha. Eh? Yeay. Sekejap lah, cikgu akan back balik lah kepada mic cikgu. Okey, so cikgu. Okey, so bersedia deh Aina dan Elisha. Okey, so cikgu akan back. Cikgu akan stop cikgu punya apa ni? Present ni. Sekejap deh. Okey, sekejap. Cikgu akan stop cikgu punya present ni. Okey. Sekejap. Cikgu nak stop. Okey. Bersedialah. Boleh dah tu nak tekan share screen. Okey, Aina Najihah dan Elisha dipersilakan. Orang lain dengar. So kalau awak nak tanya apa-apa, boleh tanya. Dapat ke? Jadi ke? Aina Najihah dengan Elisha boleh ke? Awak teka tahu deh. Okey, tu kalau nak keluar lah tu. Jadi dah ke? Nampak dah. Jadi dah. Jadi dah. Okey. Okay. Wah, cantik dia. Ada asyik ke? Tak ada barilah. Ya. Okey. Okay, so cikgu akan cikgu off audio cikgu dulu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Elisha binti Muhammad Elisha dan rakan saya Aina Najihah binti Hadidin. Ingin membentangkan
tentang penyakit gastritis dan reflux acid. Next. Okay. Pengenalan gastritis. Apa itu gastritis? Gastritis ialah keradangan dan hakisan lapisan epitelium perut oleh jus gaster. Nilai pH jus gaster ialah 1 hingga 3 apabila tiada makanan dalam perut. Gastritis yang tidak dirawat akan mengakibatkan ulcer gaster. Gastritis yang berlarutan boleh menyebabkan kanser perut. Okay, ulcer gaster ni luka dekat lapisan epitelium tu. Jadi kalau kena gastrik tu dia akan lukur, dia akan rasa sakit dekat situ. Okay, seterusnya gejala gastritis. Satu, sakit yang terasa panas dan menyengat di bahagian atas perut. Dua, kembung perut. Tiga, berasa mual dan muntah. Empat, buang najis besar dengan tinja yang berwarna hitam. Lima, muntah darah. Okey, rawatan untuk gastritis pula ialah mengatur pola makan. Penghidap perlu membuat pola dan jadual makan yang teratur. Apabila tiada nafsu makan atau merasa cepat kenyang, penghidap perlu mengatasinya dengan makan sedikit-sedikit tapi sering. Contohnya, makan 4 jam sekali. Dua, hindari jenis makanan tertentu. Penghidap juga perlu menghindari makanan berminyak, masam ataupun pedas yang boleh membuat gejala gastritis bertambah parah. Tiga, kurangkan minuman beralkohol. Alkohol juga merupakan minuman yang tidak baik untuk gastritis yang sedang mengalami keradangan. Empat, hindari stres. Lima, ubat antibiotik. Iaitu pengambilan ubat antibiotik hendaklah mengikut jadual yang telah ditetapkan oleh doktor. Ubat ini ditetapkan untuk penghidap gastritis yang disebabkan oleh Helicobacter pylori. Okey, ni contoh Helicobacter pylori. Contoh bakteria jahat tu. Okay. Apa itu reflux acid? Dia penyakit GERD, iaitu gastroesophageal reflux disease, juga dikenali sebagai acid reflux, adalah keadaan di mana asid di dalam perut mengalami reflux dan naik semula ke dalam saluran esofagus. Kandungan perut dihalang daripada kembali ke esofagus oleh otot berbentuk cincin yang dipanggil lower esophagus sphincter. Ni dia nampak tak, dia ada tutup gini. Dalam keadaan normal, otot ini akan mengendur sedikit untuk membolehkan makanan dari esofagus masuk ke dalam perut dan mengecut untuk mengelakkan makanan dan jus gastrik daripada kembali semula ke dalam esofagus. Dalam keadaan tidak normal, LES ini berada dalam keadaan yang longgar. Semasa penghadaman berlaku, ini akan menyebabkan cecair perut naik semula ke esofagus. Apabila asid ini naik, ia akan menyebabkan radang dan hakisan pada dinding esofagus. Atas ni merupakan keadaan LES yang berada dalam keadaan normal, iaitu dia tertutup. Bawah ni LES dia longgar, jadi dia terbuka dan asid tu akan naik ke esofagus punya saluran. Dia jadi pedih tu. Sebab cecair perut ni
hanya perut saja yang boleh tahan dengan cecair perut ni. Bila dia naik semula ke esofagus, esofagus kita tak boleh ya luka. Gejala reflux acid. Dia akan rasa pedih ulu hati ataupun sakit dada yang kuat, rasa masam di mulut, perubahan suara dan kesukaran untuk menelan. Rawatan reflux acid pula, kita kena turunkan berat badan hingga mencapai BMI yang ideal. Elakkan atau kurangkan pengambilan jus, pengambilan jus limau, kopi, alkohol dan makanan yang pedas. Kerap mengambil makanan dalam kuantiti yang sedikit untuk melapik perut. Selepas makan, perlu tunggu selama 3 jam sebelum baring. Kepala dinaikkan sedikit ketika tidur dan meningkatkan pengambilan buah dan sayur. Persamaan gastritis dan reflux acid ni dia sama dari segi jenis makanan dia, iaitu makanan yang pedas, makanan yang berempah, minuman beralkohol, makanan yang bergoreng, makanan yang diawet dan makanan yang berlemak. Bila kita makan ni kita kenalah gastrit dengan tu. Maknanya kena elakkan lah tu kan persamaan dia. Kena elakkan. Okey. Kasih. Itu je lah. Okey, habis dah. Okey. So cikgu nak tanya deh. Cikgu nak tanya. Jadi antara dua ni kena jawab lah. Kenapa tadi awak kata kita kena kurangkan stres sebagai salah satu rawatan untuk gastritis. Bukan gastritis eh. Gastritis. Kenapa agak-agaknya? Sebab sebijak ini kan cikgu. Sebab bila kita stres, badan kita dalam keadaan kita kena tenang. Sebab sebab bila kita stres, dia kata tadi elakkan stres kan, betul tak? Betul tak? Sebab bila stres, ada setengah orang dia akan makan lagi banyak. Ada setengah orang dia tak lalu makan. Ya, betul. Jadi elakkan stres. Betul. Lah. Jadi bila awak tak makan, jadi pemakanan dia tak teras pula. Bila kita makan banyak-banyak, kenalah tu. Betul, tak makan pun, kena gastritis juga. Okay. Ya, betul. Okay. Kita kena makan sikit-sikit. Bagus. Okay, untuk GERD pula. Kita tak panggil GERD dah. GERD. Okay, ataupun reflux acid. Cikgu tertarik dengan yang awak kata elakkan minum jus, kurangkan. Kalau pesakit GERD ni, dia kena kurangkan jus limau, kopi. Apa kaitan dia dengan GERD? Okay. GERD ni kan, dia kan naik semula. Okay. Jadi bila kita minum jus limau ni kan dia asid. Yes, bagus. Jus limau tu asid. So bila awak minum benda-benda yang masam, beralkali ke apa semua tu, dia jadi naik ke kita punya ni lah. Dia naik balik ke esophagus. Dan sebab tu dia jadi rasa masam, nak muntah. Okay? Okay, very good. Okay. So persamaan dia dari segi pemakanan lah. Jadi kedua-dua penyakit ni, kedua-dua masalah isu ni, dia kena elakkan pemakanan. Jadi itu persamaan dia. Ada beza tak? Ada. Apa beza dia? Beza dia? Ya. Ain je ni jawab ni. Sorry, Ain tak ada lah. Mana Alicia? Alicia pula jawab. Apa punya perbezaan kedua-dua tu? Tak jumpa ego perbezaan. Ada. Perbezaannya ke apa? Kita cuba orang lain pula. Rashidah boleh jawab tak? Apa perbezaan? Awak dengar tak dikit? Mesti awak tahu apa beza dia. Ataupun kita, Rashidah pun tajuk sama ke? Okay? So mesti tahu. Dipersilakan Rashidah. Perbezaan dia. Kok saya tahu dia mengalami kesan yang berbeza lah kot.
kesan yang berbeza. Maksudnya? Gejala. Gejala berbeza. Ya. Apa gejala dia? Kalau gastritis. Cikgu, reflux acid dia sampai ke esophagus. Okey. Betul tak? Kalau gastritis. Gerd tu dia duduk saja. Gerd tu reflux acid. Gastritis dia main dalam kawasan duduk saja. Okey, cikgu tertarik tadi awak ada sebut gastritis, lepas tu kalau tu kena ulcer, lepas kena ulcer kena kanser perut. So ulcer tu dia macam lubang-lubang. Mula-mula kita akan sakit gastritis dulu. Kemudian sebab asid tu bertindak pada lapisan epitelium perut, dia akan jadi blue bear. Asid tu bertindak atas lapisan epitelium perut jadi lubang-lubang. Kalau teruk sangat lubang-lubang, dia akan jadi kanser perut. Okey, so cukuplah. Terima kasih. Okey, kita pergi kepada presentation yang kedua. Okey, cikgu akan tekan balik wheel of name cikgu tadi. Okey. Nampak eh? Nampak tak? Tak nampak lagi. Loading se ke? Ya. Apalah cikgu tekan deh. Cikgu tekan, nanti cikgu bagi siapa deh. Okey, dia sedang bergerak ni. Okey, masihlah. Kita tajuk yang sama, so kita jemput Umai, Tengku dan Sofia. Yeay. Umai, Tengku dan Sofia. Dipersilakan. Okey, kita akan stop. Okey, masihlah. Tajuk yang sama, so kita akan cari poin-poin yang ni lah. Cikgu akan cari poin-poin yang berlainan untuk cikgu tanya. Okey. Bola. Nampak tak? Nampak? Dah present ke? Cikgu tak nampak lagi ni? Saya tak nampak lagi kot. Cikgu tak nampak lagi ni. Awak tekan apa? Tak nampak lagi ni. Ada orang nampak dah ke? Okey. Dia terdepan dah. Okey, insya-Allah nampak tu kejap lagi. Bercakap dah ke? Dah lagi. Buka suara aku. Okey, boleh teruskan. Okey. Assalamualaikum. Saya Sofia Zahirah binti Saifah Azham dan rakan sekumpulan saya Tengku Numaisarah Damia binti Tengku Brahanuddin dan Nur Umairah binti Kamaruzaman. Hari ini saya akan bentangkan tentang gastritis dan reflux acid. Okay. Gastritis ni merujuk kepada keradangan dan hakisan lapisan epitelium perut dan jus gastra apabila tiada makanan dalam perut. Lapisan dalam perut disalut mukus yang melindunginya daripada tindak kan asid hidroklorik dan enzim pencernaan perut. Jika tiada makanan dalam perut, jus gastra berasid akan mula bertindak dan mengakis epitelium perut sehingga menyebabkan tisu epitelium terluka. Jika tiada
tidak dirawat akan mengakibatkan ulcer gastal. Betul tu. Sebab bila kita tak makan, asid keluar. So asid tu akan hakis epitelium perut. Jadi kalau tak rawat, masih lagi awak ni tak makan, dia akan lama-lama menyebabkan ulcer. So kalau awak nampak ulcer tu, dia macam berlubang-berlubang. Okey, teruskan. Punca gastritis ni daripada makan pada masa yang tidak tentu, kuantiti yang berbeza-beza, pengambilan alkohol yang berlebihan dan kekerapan pengambilan aspirin atau ubat tahan sakit. Ini contoh gambar perut yang tidak mengalami masalah kesihatan gastritis dan contoh gambar perut yang mengalami masalah kesihatan gastritis. Tanda dan simptom orang yang mengalami masalah kesihatan gastritis ni mengalami mual, muntah, pedih ulu hati, kembung, sendawa atau seduh dan sakit perut. Okay. Rawatan gastritis ni boleh melalui ubat iaitu antasid bertindak memperbaiki dan memberi lapisan tambahan kepada lapisan pertahanan mukosa yang diambil 3 kali sehari. Lepas tu antagonis H tu berfungsi mengurangkan rembesan asid. Ubat antasid dan antagonis H tu diberi untuk gastritis. Perencat pam proton PPI bertujuan mengurangkan rembesan asid dengan lebih berkesan. Biasanya diberi kepada pesakit yang mengalami gastritis teruk atau ulcer perut. Yang ni tolong fokus lah. Yang ni cikgu takut nanti masuk dalam soalan kebat. Antacid ni ubat biasa lah. Bila kita makan tu dia macam bang macam ubat gigi deh. Antacid. Yang ni yang awak kena fokus. Antagonis H2 dan perencat pam proton. Ni maklumat baru ni cikgu pun tak tahu perencat pam proton nama ubat dia. Okay, teruskan. Jaga pemakanan, ubah gaya hidup. Yang pertama, berhenti merokok dan minum minuman beralkohol. Yang kedua, hentikan pengambilan ubat tahan sakit. Yang ketiga, amalkan pemakanan sihat dan makan secara teratur. Sarapan, makan tengah hari dan malam. Pada bulan puasa, kena bangun sahur dan sebaiknya melewat-lewatkan bersahur. Yang keempat, makan sedikit-sedikit tetapi kerap. Yang kelima, kurangkan makanan berempah, bercili dan masam. Yang keenam, kurangkan minuman yang mengandungi kafein seperti kopi, teh dan minuman berkarbonat. Yang ketujuh, ambil susu kerana sifat susu yang beralkali boleh mengurangkan keasidan perut. Yang kelapan, kurangkan pengambilan makanan yang disifatkan berangin. Jenis makanan ini berbeza antara individu dan ubah suai mengikut keperluan masing-masing. Okey, isu kesihatan yang berkaitan dengan tabiat pemakanan yang kedua ialah reflux acid. Perut kita dipenuhi dengan jus berasid iaitu jus gastal yang membantu dalam proses penghadaman. Kandungan perut dihalang daripada kembali ke esophagus oleh otot berbentuk cincin yang dipanggil sphincter bahagian bawah atau dalam bahasa Inggeris lower esophageal sphincter. Dalam keadaan normal, otot sphincter bahagian bawah ini mengundur untuk membolehkan makanan dari esophagus masuk ke dalam perut dan mengecut untuk mengelakkan makanan dan jus gastrik daripada kembali semula ke dalam esophagus. Walau bagaimanapun, apabila otot sphincter bahagian bawah menjadi lemah, esophagus tidak akan tertutup dengan sempurna menyebabkan asid hidroklorik dari perut naik ke esophagus. Keadaan ini dipanggil reflux acid. Reflux acid juga dikenali sebagai reflux gastric, regurgitasi acid atau gastroesophageal reflux disease atau singkatannya GERD. Punca reflux acid antaranya ialah merokok, mengambil makanan berminyak, makan terlalu cepat,
pengambilan minuman beralkohol dan minuman yang mengandung kafein, dan makan makanan yang pedas dan minum minuman berkarbonat. Antara tanda-tanda refleks asid ialah merasakan sensasi terbakar daripada bahagian dada sehingga mulut, rasa mual atau loya dan muntah selepas makan, kerap jeluak dan sendawa, pedih ulu hati atau sakit dada yang kuat seperti serangan jantung, terutamanya selepas mengambil makan hidangan berat. Selain itu, perubahan suara dan kesukaran untuk menelan. Rawatan reflux acid atau GERD ini boleh dirawat dengan mengubah gaya hidup, iaitu menurunkan berat badan hingga mencapai BMI yang ideal. Elakkan atau kurangkan pengambilan kopi, jus limau, alkohol atau makanan yang pedas. Kerap mengambil makanan dalam kuantiti yang sedikit untuk melapik perut. Selepas makan, perlu tunggu 3 jam sebelum baring. Selain itu, kepala dinaikkan sedikit ketika tidur. Cara merawat yang kedua ialah dengan penggunaan ubat. Yang pertama, antiasid. Ubat ini bersifat alkali dan berfungsi untuk menyucurkan asid di dalam perut. Contoh ubat adalah aluminium hydroxide dan magnesium trisilicate. Yang kedua ialah H2 receptor antagonist. Ubat ini berfungsi untuk mengurangkan rembesan jus gastrik ke dalam perut. Seterusnya, ia akan mengurangkan penghasilan asid dalam perut yang mungkin akan menyebabkan keradangan di bahagian esophagus berlaku. Contoh ubat adalah ranitidine dan simetidine. Yang ketiga ialah proton pump inhibitor. Ubat ini berfungsi untuk menyekat penghasilan asid hidroklorik di dalam perut. Contoh ubat ialah omeprazol, esomeprazol dan pantoprazol. Perlu ke hafal nama-nama ubat ni? So untuk peperiksaan tak perlulah. Awak cuma hafal yang tadilah, antacid macam tu je. Untuk nama pelik-pelik tu tak payah. Okay? Okay, teruskan. Dan cara merawat yang ketiga ialah pembedahan. Ada beberapa jenis pembedahan yang boleh dilakukan untuk mengatasi masalah ini, tetapi ia hanya dilakukan jika ubat atau perubahan gaya hidup tidak mampu mengurangkan simptom GERD ini. Ia juga dilakukan jika simptomnya terlalu teruk. Pembedahan yang selalu dilakukan dinamakan sebagai fundoplication, di mana perut bahagian atas yang dikenali sebagai fundus akan dijahit mengelilingi bahagian bawah esophagus. Pembedahan ini dilakukan untuk menguatkan lagi otot sphincter bahagian bawah esophagus tersebut. Persamaan dan perbezaan. Gastrik dan reflux. Persamaan berlaku disebabkan oleh jus berasid, iaitu jus gastrik. Perbezaan berlaku apabila jus gastrik mengakis lapisan epitelium perut. Reflux asid berlaku apabila asid keluar dari perut dan masuk ke esophagus dan mengakis lapisan esophagus. Okey, menarik. Okey, ada beberapa poin yang menarik. Cuma cikgu nak tanyalah deh. Cikgu ada masuklah dalam grup GERD. Saja je cikgu masuk dalam grup GERD Facebook. Cikgu boleh katakan cikgu hari-harilah cikgu baca. Wah, orang ni mengadu, orang itu mengadu. Jadi cikgu tengok ni ramai sangat orang yang ada isu kesihatan GERD ni. Agak-agak awak lah. Kenapa ramai orang kena GERD? Yes, mana-mana antara tiga kena jawab. Kenapa agak-agak ramai lah yang kena GERD ni? Memang cikgu tengok beribu-ribu dalam grup tu. Agak-agak kenapa? Antara Umai ke Tengku ke Sofia ke, kenapa agak-agak bilangan orang yang ada masalah GERD ni semakin bertambah? Cikgu rasa antara kita pun ada ni nak kena GERD ni. Ada tak siapa-siapa yang ada rasa macam tu? Bila lepas awak makan tau rasa macam naik masam ni. Lepas tu rasa macam terbakar, nak muntah, loya. Cikgu rasa ada lah. Okay, kenapa agak-agak? Okay, sebab makin dia pedah. Dia ni ke train Korea makin-makin dia pedah. Okay, jadi jadi lama untuk makin-makin dia pedah. Tapi sebenarnya perut saya tidak mampu.
Okey, betul. Ha, nah. Salah satunya trend lah kalau awak tengok sekarang kan macam ada cabaran ni. Betul tak? Mengikut AS, apa ni buat ASMR. Lepas tu ada trend-trend macam Maggie pun keluarkan dia punya apa? Ramen yang pedas lah apa semua. Jadi semua kita nak cuba. Macam McDonald's pun ada ayam kan dia dia keluar apa? Yang pedas berapi apa semua tu. Ha, jadi kitanya tak sesuai nak makan. Jadi kita cuba juga makan. Lepas tu yang kedua, apa lagi? Agak-agak awak selain pada trend pemakanan. Satu lagi, cikgu nak point satu lagi. Cuba antara Sofia ke Tengku ke? Cuba agak-agak. Ataupun ada siapa-siapa nak tolong jawab? Aisyatul ke? Akilah ke? Alia ke? Agak-agak kenapa? Satu lagi. Tadi trend. Okey, satu lagi. Kenapa eh? Dia makan lepas tu baring. Mesti awak buat. Eh. Boleh. Okey. Yang kedua, cikgu rasa sebab kita sekarang ni kita semua benda nak cepat. Betul tak? Semua benda nak cepat. Kalau makan di kereta tu makan nak masuk kelas ni. Ataupun makan waktu rehat berapa minit je. So kita pun makan cepat. Lepas tu makan pula dalam kuantiti yang banyak. Jadi dia mudah nak naik lah. Mudah nak naik ke atas ke esophagus. Okay, so thank you. Persembahan yang juga agak menarik. Okay, kita pergi kepada pembentangan yang ketiga. Nanti semua-semua slide ni kena hantar cikgu dah. Form 5 pun cikgu semua cikgu minta slide dia. Bukan untuk kegunaan cikgu dah, tapi untuk cikgu masukkan dalam untuk markah PBD. Okay, sekejap eh. Cikgu buka balik. Cikgu punya wheel of name tu. Okay, cikgu tekan saja dah. Nanti cikgu akan baca siapa yang kena. Okey, yang kena ialah Wan, Alia, Aina, Shakira dan Umar. Okey. Oh, dia bunyi muzik. Okey. Okey, Azman ni. Wan, Alia, Natasha, Aina, Shakira dan Nur Umairah. Yeay. Dipersilakan. Nampak ke? Nampak. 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 Nampak, nampak. Cantiknya geng slide. Comel slide. Guna gap ke? Guna Canva ke? Comel lah slide saya. Ke slide to go. Hah? Comel slide. Guna gap apa? X apa? Canva. Canva ke slide to go? PowerPoint. Canva. Oh. Comel. Assalamualaikum, saya Aina Shakira bersama Wan Alia Natasha dan Nur Umairah binti Muhammad Wadi akan membentangkan tajuk dysmorphia otot dan picak. Jap, bukan picak lah kak, pika. Pika. Bukan picak, okey. Okey, teruskan. Okay. Apa itu dysmorphia otot? Dysmorphia otot adalah gangguan psikologi yang membuat seseorang ketagihan membentuk otot dan melakukan olahraga bina badan. Meskipun tubuhnya sudah terbentuk dan otot sudah membesar, orang dengan gangguan dysmorphia otot akan terus berusaha untuk membuat tubuhnya lebih berotot. Hal ini dilakukan dengan cara melakukan diet khusus secara ketat serta latihan angkat berat yang ekstrim. Kadang-kadang mereka mengambil steroid atau suplemen pembina otot. Yang macam dalam gambar yang ketiga tu yang dia suntik tu. Gejala-gejala penghidap dysmorphia otot. Yang kesatu,
Luangkan banyak masa dalam aktiviti yang bertujuan meningkatkan otot. Yang kedua, penyertaan dalam tingkah laku yang tidak sihat. Contohnya, penggunaan ubat untuk memperbaiki keadaan fizikal, sekatan diet dan latihan berlebihan. Yang ketiga, berfikir sentiasa mengenai otot. Orang yang mengalami dysmorphia otot biasanya menghabiskan lebih dari 3 jam sehari memikirkan untuk menjadi lebih berotot. Okey, cara untuk rawat orang yang ada dysmorphia otot ialah menggunakan farmakoterapi, melakukan terapi kelakuan, terapi kognitif atau kebanyakannya penyusunan semula kognitif. Terapi kognitif macam tingkah laku lagi. Perubahan nutrien dan gaya hidup. Okey, siapa yang bercakap untuk Pika ni? Kau dah bercakap dah. Buka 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 dia punya mikrofon tu. Cikgu lah, okey nampak dah. Line saya slow. Kalau line slow kena minta kawan lah. Awak kan 3 orang tu, kena backup lah. Siapa backup dia? Backup plan. Ha, okey nampak. Backup plan. Cari. Cepat. Apa itu Pika? Itu berasal dari perkataan Latin iaitu makpai. Ia adalah keadaan di mana seseorang makan sesuatu yang luar biasa dan tidak menentu. Ia adalah tabiat makan benda asing seperti kotoran cat, kertas atau kapur yang terdiri daripada bahan bukan makanan yang tidak mempunyai nilai zat dan nutrisi. Orang yang cenderung mempunyai penyakit Pika ialah kanak-kanak dan wanita hamil. Punca-punca gangguan Pika. Dalam kebanyakan kes, Pika terjadi disebabkan oleh kekurangan mineral atau ketidakupayaan mental. Kekurangan mineral seperti zat besi, ketidakseimbangan kimia dalam otak atau kecederaan otak, tingkah laku yang cuba mencari perhatian, gangguan obesis kompulsif, kemiskinan dan pengabaian dari keluarga. Jenis makanan yang dimakan oleh penyakit Pika. Tanah liat, cat, kotoran, kertas basah, sabun, batu, kaca, rambut, gam, bedak dan serbuk. Kesan penyakit Pika. Kekurangan zat dan nutrisi, kerosakan organ pencernaan seperti esofagus, perut dan usus. Gigi akan mudah rosak dan patah. Rawatan. Memandangkan risiko komplikasi perubatan seperti keracunan pelamba yang dikaitkan dengan Pika, pemantauan perubatan yang rapat diperlukan seperti pengambilan tingkah laku makan. Di samping itu, kerjasama rapat dengan pasukan mental yang mahir dalam merawat Pika adalah sesuai untuk rawatan optimal dan kes yang kompleks ini. The buku panduan untuk psikologi kanak-kanak Clerical ini menyokong strategi kanak-kanak umur sebagai pendekatan rawatan yang paling berkesan. Dengan latihan di mana makanan boleh dimakan dan makanan mana yang tidak boleh dimakan melalui penggunaan tertulang positif. Persamaan bagi Pika dan dysmorphia otot. Kedua-dua penyakit ini melibatkan gangguan pemakanan, masalah psikologi dan mental. Kedua-dua penyakit ini juga menyebabkan seseorang itu kurang nutrien dan keperluan badan disebabkan pemakanan yang khusus. Perbezaan bagi dari segi masalah psikologi. Pika ialah gangguan pemakanan iaitu makan makanan bukan makanan dan tidak mengandungi zat. Dysmorphia otot pula gangguan psikologi yang membuat seseorang ketagihan, membentuk otot
dan melakukan olahraga bina badan. Jenis pemakanan. Bagi pika, makan benda asin seperti kotoran, cat, kertas atau kapur yang terdiri daripada bahan bukan makanan yang tidak mempunyai zat dan nutrisi. Dysmorphia otot pula, diet yang sangat ketat, pengambilan suplemen pembina otot dan steroid. Okey, menarik. Jadi persamaan dia ialah dua-dua ni masalah psikologi otak lah, masalah otak ni. Sebab apa? Satu, dia makan benda yang pika tu makan benda-benda yang merapu lah. Sebab bukan tu makanan. Ah, bukan makanan. Ada tak dimakan apa? Ubat nyamuk ada tadi. Ubat nyamuk tadi. Makan rambut. Masalah psikologi. Okay. Cannot bring. Yang dysmorphia otot tu pula dia terlalu, dia psikologi juga. Dia rasa dia tak menarik. Otot dia dia tak, orang kata apa, tak tough lah apa semua. Dia obses. Yes, obses untuk dengan otot. Yes. Okay, so kita pergi kepada next presentation. Awak pun kata selamatnya tak kena. Ada soalan cikgu. Tak apa, nanti kita tunggu kan ni. Kita pergi kepada group ni. Nanti dia ada soalan sama, cikgu akan panggil orang yang sama. Okey, kita pergi kepada seterusnya eh. Bukit tak kena soal. Cikgu akan cari satu lagi. Tajuk yang lebih kurang sama. Batu dulu cikgu soal. Okey, Akilah dan Adeni. Okey, Akilah dan Adeni. Sebab cikgu nak jimat masa, sebab cikgu kata tadi cikgu nak semua present kalau boleh. Cikgu nak semua present, so cikgu nak cepat-cepat lah. Okey, Akilah dan Adeni. Siapa present ni cikgu? Apa pun pula cikgu present kejap lah. Kejap. Cikgu ni. Cikgu spin apa? Spin dah. Okey, cikgu dah ni dah. Sekejap eh, cikgu dah pangkas dah. Yeay, Akilah. Dipersilakan. Cantik je slide. Okay. Canva ke? Ada PowerPoint. Okay. Okay, kumpulan kita orang akan terangkan pasal diabetes dengan obesity. Apa itu diabetes? Diabetes merupakan satu penyakit kronik yang berlaku apabila pankreas tidak menghasilkan cukup insulin atau ketika tubuh tidak dapat menggunakan insulin yang dihasilkan dengan berkesan. Insulin ni hormon yang mengatur gula darah. Kejap. Kenapa slide tak bergerak? Slide mu tak gerak, Akilah. Dia kalau tak share, awak tekan window ke? Awak tekan window kot. Awak kena tekan entire screen. Awak pergi balik dekat presentation. Awak kena ambil entire screen. Jumpa? Cepat. Lepas tu tekan hak tu. Saya ingatkan internet saya slow. Dia kalau window ni dia ada setting dia pula. Okay, boleh eh? Okay, nampak dah? Okay. Nampak. Okay, nampak dah. Settingkan balik lah. Apa itu diabetes? Diabetes merupakan satu penyakit kronik yang berlaku apabila pankreas tidak menghasilkan cukup insulin atau ketika tubuh tidak dapat menggunakan insulin yang dihasilkan dengan berkesan. Insulin ni ialah hormon yang mengatur gula darah. Jenis diabetes terbahagi kepada dua, jenis satu dan jenis dua. Jenis satu, diabetes atau insulin dependent mellitus, bergantung pada insulin. Diabetes ni yang berlaku pada kanak-kanak dan remaja. Lepas tu dia tidak dapat menghasilkan insulin. Jenis dua pula,
diabetes atau non-insulin dependent diabetes mellitus ni tidak bergantung pada insulin. Jenis dua ni dia kait dengan orang yang berumur dengan berat badan yang berlebihan. Lepas tu, kalau korang nak tahu, terdapat satu lagi jenis kumpulan individu yang berada di sempadan tahap gula yang tinggi, iaitu impaired glucose tolerance atau kumpulan IGT. Seterusnya, apa itu obesity? Obesity adalah satu keadaan di mana berat badan melebihi tahap normal dan menjejaskan kesihatan seseorang. Jikalau berat badan melebihi 20% berat badan normal, mereka dikatakan obes. Obesity dikategorikan mengikut BMI iaitu Body Mass Index. BMI ini adalah satu cara untuk mengukur berat badan mengikut ketinggian seseorang. Okey, kalau korang nampak ni, ni Body Mass Index ni yang ada cikgu tunjuk dah. Firstly yang mula-mula ni underweight, lepas tu normal and then overweight, lepas tu seterusnya sampailah super obesity. Okay. Apa itu rintangan obesiti dan insulin? Diabetes jenis 2 dikaitkan dengan rintangan insulin. Insulin adalah hormon penting yang menyampaikan glukosa atau gula ke sel-sel. Apabila seseorang berlebihan berat badan, sel-sel di dalam badan menjadi kurang sensitif terhadap insulin. Insulin yang dikeluarkan dari pankreas. Ada beberapa bukti bahawa sel-sel lemak lebih tahan terhadap insulin daripada otot-otot. Tahukah anda apa itu hormon ghrelin? Hormon ghrelin ialah sejenis hormon yang membuatkan manusia terasa ingin makan. Apabila hormon itu dinyahkan secara tidak langsung, individu berkenaan akan dapat mengurangkan nafsu makan. Jadual tu menunjukkan tes darah, tes tes tekanan darah, tes darah dalam gula, tes gula dalam darah. Macam dalam berpuasa, macam dalam jadual tu adalah menunjukkan berapa, kalau normal kurang dari 100, selepas makan kurang dari 140 dan sebagainya. Cikgu nak tanya, apa kaitan hormon ghrelin ni dengan obesity? So maknanya kalau orang yang ada obesiti ni, dia memang ada hormon ghrelin lah. Hormon ghrelin ada dalam setiap orang, tapi untuk obesiti ni hormon ghrelin dia banyak. Okay. So dia kalau dia nak turunkan berat badan tu, maknanya hormon tu perlu dinyahkan, dikurangkan. Jadi macam mana nak kurangkan hormon ghrelin tu? Maknanya cikgu pun ada hormon ghrelin juga. So kalau cikgu nak kurangkan hormon ghrelin tu, kita makan tu kuantiti sedikit tapi kerap. Oh, maknanya sebab kita ada hormon ghrelin jadi kita nak makan. Jadi kita tak kontrol dari segi pemakanan lah. Makan tapi kita makan sikit-sikit. Okay, very good. Okay, teruskan. Apa itu morbid obesity? Bagi individu yang telah mengalami masalah kesihatan berikut. Morbid obesity ni. Sakit sendi, masalah tulang belakang, diabetes, tekanan darah tinggi, kesukaran mengandung, apnea tidur atau maksud dia boleh meningkatkan risiko strok.
cadangan bagi mengurangkan berat badan, menjaga pemakanan dan lebih banyakkan bersenam, mengambil ubat-ubatan yang disarankan oleh doktor yang bertauliah, kaedah pembedahan bariatrik. Kaedah ini terbahagi kepada empat: sleeve gastrectomy, kecikan perut, gastric bypass, pintasan gastrik, gastric band, ikat perut tu, biliopancreatic diversion. Ni contoh-contoh yang saya telah sebutkan tadi. Gastric band, dia ikat perut. Gastric bypass, dia macam sikatan. Dia pintas, pintas. Dia buat saluran lain. Dia pintas. Okay. Tu biliopancreatic diversion. Dan tu sleeve gastrectomy, buang perut. Buang perut. Buang sebahagian perut. Ya. Yeah. rawatan bagi penyakit-penyakit ini. Cara pencegahan obesiti. Selalu bersenam, sekurang-kurangnya 150 sehingga 300 minit setiap minggu untuk mengelakkan berat badan bernaik. Makan makanan yang berkhasiat, makanan yang kurang kalori dan ada nutrien yang lebih. Makan 3 kali sehari dan elak makan di antara waktu. Di antara waktu. Mengetahui dan elak situasi di mana anda akan makan berlebihan. Cara pencegahan diabetes. Mengekalkan berat badan yang ideal. Makan makanan bergizi seimbang. Memperhatikan kuantiti karbohidrat dan gula. Contoh, senang kalau nak tengok kuantiti karbohidrat ni, kita ikut pinggan sihat Malaysia, suku-suku separuh. Suku pertama untuk karbohidrat, suku kedua untuk protein dan separuh lagi untuk vitamin, sayur dan buah-buahan lah. Dan gula pula ambil dalam kuantiti yang sedikit dalam minuman dan masakan. Perbanyakkan melakukan aktiviti fizikal. Menjaga pola makanan. Kalau boleh kena ikut piramid makanan. Berhenti merokok, memperbanyakkan minum air kosong. Persamaan dan perbezaan diabetes mellitus 2 dan obesiti. Persamaan, mengamalkan gaya hidup tidak sihat, kurang keyakinan diri, tekanan emosi atau kemurungan. Tekanan emosi atau kemurungan ia akan membuat orang makan dengan lebih banyak apabila kita ni ada tekanan dan kemurungan. Faktor genetik, jika ibu bapa anda obesiti atau ada diabetes, kemungkinan besar anda berisiko untuk mendapat diabetes dan obesiti. Mereka akan cepat berasa letih, mengganggu fungsi organ lain, seperti kalau obesiti boleh dapat penyakit kardiovaskular, serangan jantung. Kalau diabetes mellitus ni, pendarahan dalam mata, saraf tu tidak boleh berfungsi dengan baik. Berada dalam kategori penyakit kronik. Kedua-dua penyakit ini dalam kategori penyakit kronik. Bahayalah. Boleh menyebabkan kematian. Perbezaan diabetes mellitus 2 ni, berat badan turun dengan mendadak. Mengalami rabun penglihatan. Rasa kebas pada hujung saraf di telapak tangan dan kaki. Luka lambat sembuh. Mudah terkena jangkitan kuman terutama kulit.
obesiti. Mereka berasa selalu sesak nafas. Peluh yang bertambah, banyak berpeluh. Tidur berdengkur. Ketidakupayaan untuk mengatasi aktiviti fizikal yang mendadak. Macam kalau nak angkat barang pun susah. Ya, berasa keletihan. Selalu rasa letih. Sakit belakang dan sakit sendi. Okey, kenapa kalau orang yang obesiti ni dia sakit belakang, sakit sendi? Kenapa? Kenapa agak-agak dia? Sebab lemak terlalu banyak, dia jadi tulang dia tu tak macam tak duduk elok-elok. Ada jawab gitu. Sebab berat berlebihan, jadi bila berat berlebihan daripada berbanding ketinggian kita, jadi kita ni macam kita bawa beban lah. Nah, kita sepatut tinggi kita macam ni, berat kita setara tu je, tapi sebab kita bawa beban berlebihan, okey, ia jadi memberi tekanan kepada tulang dan sendi kita. Jadi sebab tu biasa kalau orang yang berlebihan berat badan, dia akan mula sakit sendi lah, sakit belakang, sakit sendi-sendi, ayaklah tu. Okay, so thank you. Kita pergi kepada tajuk yang belum ada lagi ni. Okay, so cikgu nak anorexia nervosa dan bulimia nervosa satu-satunya cikgu rasa ya. Satu-satunya kumpulan dalam empat bina ni. Okay, so kita persilakan Hidayu dan Nur Arfa Nadia. Okay. Yay. Menarik tajuk ni sebab kebanyakan yang kena anorexia ni perempuan. Okay, so sila. Dipersilakan Arfa Hidayu. Kenapa? Lodi. Okay. Loading lagi ni. Lama ni. Dah okay, nampak. Kenapa? Cantik geng. Okay, selamat malam dan assalamualaikum. Saya Nur Hidayu. Dan saya Nur Arfa Nadia. Hari malam ni kami nak bentang pasal anorexia nervosa dan bulimia nervosa. Okey, apa itu anorexia nervosa? Anorexia nervosa adalah gangguan makan yang ditandai dengan rasa takut yang berlebihan apabila berat badan bertambah dan gangguan persepsi pada bentuk tubuh. Penderita anoreksia terobsesi untuk memiliki tubuh kurus. Mereka mengambil makanan dalam kuantiti yang sangat sedikit kerana rasa takut berat badan meningkat dan melakukan berbagai upaya untuk mengurangkan berat badan serta mendapatkan bentuk tubuh yang ideal seperti bersenam secara berlebihan. Bagi bulimia nervosa pula, bulimia nervosa merupakan tabiat mengambil makanan dan kemudian mengeluarkan semula apa yang dimakan seperti memuntahkan semula makanan, penyalahgunaan laksatif dan enema iaitu cecair yang disuntik ke dubu. Laksatif ialah julap untuk mengeluarkan tinja iaitu makanan selepas dimakan tu, atau pesakit bulimia nervosa juga dia akan selepas makan tu dia akan rasa nak bersenam dengan berlebihan. Persamaan bagi anorexia nervosa dengan bulimia nervosa termasuklah individu dengan anorexia dan bulimia mungkin mengadu merasa sangat sejuk. Ini disebabkan oleh kehilangan lemak badan, tisu lemak di kulit membantu mengatur suhu badan dengan melindungi badan daripada kehilangan haba. Sebab anorexia dan bulimia tadi kan, dia anorexia dia makan sikit sebab dia obses nak kurus. Kalau bulimia lepas dia makan tu dia nak keluarkan balik makanan tu. Sebab itulah jadi kehilangan lemak badan. Seterusnya, kemurungan adalah keadaan psikiatri yang paling kerap dijumpai pada kedua-dua anorexia nervosa
dan bulimia nervosa. Maksudnya faktor bagi kedua penyakit ini adalah kemurungan. Kebanyakan penyakit anoreksia dan bulimia disebabkan oleh kemurungan, masalah mental sakit. Anoreksia nervosa dan bulimia nervosa, kedua-duanya lebih biasa pada wanita berbanding lelaki. Ini juga mungkin faktor mental. Okay, perbezaan anoreksia nervosa dengan bulimia nervosa. Dari segi jenis pemakanan, anoreksia nervosa ni, pesakit anoreksia nervosa makan terlalu sedikit atau makan makanan yang mengandungi kalori yang sangat sedikit. Ini disebabkan mereka terlalu obses untuk memiliki tubuh yang kurus. Okay, bagi bulimia nervosa pula, mereka makan berlebihan tetapi menggunakan julap atau memuntahkan makanan yang sudah dimakan. Dari segi bentuk badan, pesakit anoreksia nervosa kurang berat badan yang sangat ketara, mengalami kehilangan berat badan yang besar sebanyak 15% atau lebih daripada berat badan yang ideal supaya badan mereka kelihatan sangat nipis. Bagi bulimia nervosa, berat badan mereka ialah normal atau berlebihan. Tabiat pemakanan pula, bagi pesakit nervosa, ketika mereka rasa tertekan, mereka akan mengelakkan untuk makan. Okay. Bagi bulimia nervosa, mereka makan berlebihan apabila menghadapi masalah atau tertekan. Namun selepas tempoh makan yang besar, mereka akan cuba memuntahkan semula apa yang mereka makan secara paksa atau menggunakan julap serta berpuasa. Okay, di sini kita dapati pesakit anoreksia akan makan dalam kuantiti sedikit atau elak makan sewaktu mereka tertekan kerana keinginan mereka atau mereka obses untuk mempunyai tubuh yang kurus. Bagi pesakit bulimia pula, mereka akan makan secara berlebihan tetapi akan mengeluarkan semula apa yang dimakan secara memuntahkan makanan tersebut atau menggunakan julap untuk mengekalkan berat badan ataupun bentuk badan mereka yang normal. Okay, rawatan terdapat beberapa inisiatif bagi merawat anoreksia nervosa. Pertama, psikoterapi. Rawatan psikoterapi akan diberikan untuk membantu pesakit mengubah cara mereka berfikir dan tindakan yang dilakukan. Khidmat kaunseling sangat penting untuk mengembalikan semula selera makan pesakit dan kepentingan untuk menyeimbangkan diet dalam pemakanan. Seterusnya, ubat-ubatan. Tiada rawatan ubat-ubatan yang khusus, tetapi nutrisi tambahan mungkin diperlukan. Namun, ubat untuk mengawal rasa gelisah dan rasa was-was depresi juga membantu dalam merawat anoreksia. Kemudian, tahanan di hospital. Jika keadaan pesakit ini semakin buruk, kemungkinan dia akan dimasukkan ke hospital untuk rawatan yang selanjutnya. Rawatan bagi bulimia nervosa pula, pertama sekali, psikoterapi. Psikoterapi juga dikenali sebagai counseling secara psikoterapi yang bertujuan untuk merawat masalah kesihatan mental yang dihadapi. Ubat-ubatan. Ubat antidepresi akan diberikan sebagai langkah untuk mengurangkan tekanan yang dihadapi. Ubat antidepresi ni, dia berkesan dengan dia akan mengimbangkan kimia dalam otak yang bernama neurotritis, iaitu kimia itu ialah yang bertanggungjawab dalam mengawal emosi kita, tabiat tidur kita. Jadi bila dah seimbang emosi dan tabiat waktu kita tidur, jadi kita akan
lebih cenderung untuk berfikiran positif dan hilang tekanan. Seterusnya, penerangan tentang pengambilan nutrien yang baik. Pakar dietetik iaitu pakar pemakanan akan menasihatkan pesakit untuk merancang pengambilan nutrien yang sihat dan seimbang. Rawatan hospital, seterusnya rawatan hospital, jika keadaan semakin teruk, pesakit mungkin perlu dimasukkan ke hospital bagi pantauan selanjutnya. Okay, ini antara gambar-gambar contoh bagi penyakit anoreksia nervosa. Okay, kalau tengok gambar pertama ni, dia ikut cara mereka berfikir, mental mereka. Psikologi mereka, lah. Mereka ingat yang mereka gemuk atau mempunyai berat badan berlebihan. Tapi sebenarnya sudah kurus. Okay, yang kedua ni contoh gambar yang menunjukkan pesakit anoreksia ni mengelakkan diri daripada makan terutama pada waktu mereka tertekan. Okay, yang ketiga, contoh tubuh badan penghidap anoreksia nervosa. Okay, kalau tengok bentuk badan ni dia kurus sehingga menampakkan tulang. Bagi bulimia nervosa pula, kita dah tahu yang lepas makan, dia nak keluarkan balik. Dia nak keluarkan balik dengan memuntahkan, muntah secara paksa ataupun dia guna ubat untuk muntahkan atau keluarkan melalui tinja. Ataupun dia bersenam secara berlebihan. Okay, sekian. Terima kasih. Okay, so macam ni je sebenarnya. Kalau persamaan dia dua-dua psikologi, persamaan dia dua-dua psikologi atas pemikiran dia berlaku. Okey, perbezaan dia anoreksia nervosa ni memang tak makan. Memang tak makan teguh. Dia memang tak makan terus sampai dia kuru kering. Tapi kalau bulimia, dia makan. Kadang-kadang kita tengok dia ni tak sangka dia ni seorang bulimia sebab body dia biasa macam kita. Body dia normal. Cuma dia makan and then lepas dia makan tu dia akan rasa bersalah. Sebab apa aku makan banyak ni? Dan dia akan ambil, dia akan jolok tekok dia muntah ataupun dia sengaja ambil julat. Julat ni obat berok lah kak. Obat berok, nak suruh berok. Kita makan obat tu, kita kena berok. Sebab dia nak buang, dia menyesal dia makan banyak. Tu je beza dia. So kita teruskan kepada cikgu, takut tak sempat eh. Cikgu akan panggil seterusnya Wan Khairina dan Fatihah Yazdi. So hari Khamis nanti cikgu akan buat kesimpulan dan bincang soalan modul eh. So malam ni rasa tak sempat ni. Okay, so kalau boleh cepat-cepatlah sikit eh. Kalau tak sempat juga malam ni nak present, kita bawa kepada hari Khamis. Okay, Khairina dan Fatihah. Nampak ke? Ah, beres. Nampak. Good luck. Assalamualaikum dan selamat malam. Saya Wan Khairina dan sahabat saya Nur Fatihah akan membentangkan tentang tajuk Diabetes Mellitus 2 dan Obesity. Diabetes mellitus 2, penyakit diabetes mellitus 2 adalah jenis penyakit diabetes metabolik yang berpunca daripada tahap gula darah yang tinggi iaitu hyperglycemia. Gula darah tinggi berpunca daripada beberapa perkara iaitu tubuh badan tidak mampu menghasilkan insulin yang cukup dan berkemungkinan badan tidak dapat menggunakan insulin dengan berkesan. Ini disebut sebagai kerintangan insulin. Apa itu insulin? Insulin ialah hormon yang mengawal paras gula dalam darah dengan membenarkan gula masuk ke dalam sel-sel dan dengan itu menurunkan paras gula dalam darah. Obesiti. Obesiti adalah satu keadaan di mana berat badan melebihi tahap normal dan menjejaskan kesihatan seseorang. Jikalau berat badan melebihi 20% berat badan normal, mereka dikatakan obes. Obesiti disebabkan oleh penyimpanan lemak berlebihan akibat ketidakseimbangan pengambilan makanan dan penggunaan tenaga. Lekak.
Okay. BMI, Body Mass Index. Anda boleh mengenal pasti BMI dengan menggunakan formula BMI iaitu weight, berat dalam kg bahagi tinggi dalam meter kuasa 2. Anda boleh mengenal pasti berat badan anda normal jika anda mendapat BMI 18.5 hingga 24.9. Seterusnya, persamaan dan perbezaan dari aspek masalah psikologi atau jenis pemakanan. Minat anime ni rasa ni. Persamaan diabetes mellitus 2 dan obesiti. Punca utama kedua-dua penyakit adalah kerana mengambil jumlah makanan melebihi kadar yang diperlukan. Sebagai contoh, mengambil karbohidrat dengan banyak dan menyebabkan paras gula dalam darah meningkat serta bertukar menjadi trigliserida dan disimpan sebagai lemak. Pesakit diabetes dan obesiti mengamalkan gaya hidup tidak sihat dan mengakibatkan kurang keyakinan diri dan memberi tekanan emosi kepada pesakit. Perbezaan diabetes mellitus 2 dan obesiti. Diabetes mellitus 2, berat badan turun mendadak, mengalami rabun penglihatan, rasa kebas pada hujung saraf di telapak tangan dan kaki, luka lambat sembuh, mudah terkena jangkitan kuman terutamanya kulit. Obesiti, sesak nafas, peluh yang bertambah, berdengkur, ketidakupayaan untuk mengatasi aktiviti fizikal yang mendadak, merasa keletihan, sakit belakang dan sakit sendi. Rawatan diabetes mellitus 2 dan obesiti. Rawatan diabetes mellitus 2. Nombor 1, amalkan pemakanan seimbang. Pilihlah makanan yang rendah lemak, garam dan gula. Selain itu, ambil juga makanan yang tinggi dengan serat seperti kacang, buah-buahan, sayur-sayuran dan juga bijirin. Jenis pemakanan ini boleh membantu anda untuk mengekalkan berat badan yang ideal selain memastikan paras gula darah berada dalam keadaan yang stabil. Pemakanan yang sihat seperti ini juga boleh membantu anda mengelakkan serangan jantung dan penyakit saluran darah. Yang kedua, lakukan senaman dengan kerap. Amalkan gaya hidup yang aktif dalam kehidupan seharian. Anda boleh berbasikal, berjalan kaki, berenang dan terlibat dengan aktiviti sukan yang lain. Anda juga boleh mengekalkan keaktifan dengan melakukan kerja-kerja seperti berkebun, mengemas rumah atau mencuci kenderaan di luar rumah. Gaya hidup yang aktif boleh membantu insulin menurunkan paras gula darah dengan mudah. Selain itu, ia menggalakkan kesihatan jantung seterusnya memberikan anda lebih banyak tenaga. Yang ketiga, buat ujian darah setiap hari. Untuk mengetahui keadaan semasa berkaitan pengurusan diabetes, anda perlulah melakukan ujian darah setiap hari yang boleh membantu anda melihat perkembangan semasa diri anda sama ada berjaya mengawal paras gula darah ataupun tidak. Sekiranya ujian darah menunjukkan bahawa anda masih mempunyai paras gula darah yang tinggi, anda berkemungkinan perlu mengubah cara pemakanan, cara bersukan atau pengambilan ubat diabetes anda. Yang terakhir, makan ubat setiap hari. Pil diabetes dan juga suntikan insulin adalah antara jenis rawatan yang digunakan untuk mengawal paras gula darah. Bagi penghidap diabetes yang masih berkemampuan menghasilkan insulin, anda mungkin hanya perlu ambil ubat-ubatan diabetes setiap hari. Namun, nyatakan kepada doktor jika anda mengalami sebarang perubahan atau komplikasi setelah mengambil ubat-ubatan tersebut. Bagi penghidap diabetes yang bergantung dengan suntikan insulin, anda mestilah mengambil suntikan tersebut setiap hari. Jangan sesekali skip suntikan insulin walaupun anda sedang sibuk atau sakit. Doktor akan memberikan panduan apakah jenis insulin yang perlu diambil, dos suntikan dan waktu suntikan tersebut perlu dilakukan. Jangan memandai-mandai ubah jadual tersebut tanpa berbincang dengan doktor terlebih dahulu. Ini merupakan contoh ubat anti-diabetik yang diambil oleh pesakit diabetes mellitus 2. Rawatan obesiti. Pertama,
mengamalkan pemakanan yang seimbang dan sihat, mengurangkan jumlah kalori makanan harian, melebihkan makan buah-buahan, sayur-sayuran dan biji-bijian penuh, mengelakkan air bergula. Anda boleh mendapatkan nasihat daripada doktor ataupun pakar pemakanan anda untuk mendapatkan cara pemakanan yang benar. Kedua, amalkan cara hidup aktif. Dengan menyertai kumpulan kurang berat badan di komuniti anda. Lakukan senaman selama 60 sehingga 90 minit setiap hari. Dapat mengurangkan risiko untuk mendapat penyakit dan meningkatkan kualiti kehidupan. Ketiga, pembedahan. Kaedah ini boleh dipertimbangkan bagi mereka yang mempunyai obesiti yang morbid, iaitu BMI yang melebihi 40. Dan apabila kaedah rawatan yang lain tidak berhasil, pesakit boleh mengalami penurunan sebanyak 50 hingga 100 kilogram dalam masa 6 bulan. Antara kaedah rawatan secara pembedahan adalah seperti pintasan gastrik, gastroplasti dan pembedahan secara laparoskopik dengan memasukkan alat seperti cincin bagi mengecilkan saiz perut. Akhir sekali, terapi tingkah laku membantu pesakit obesiti dalam rawatan penurunan berat badan dan pengekalan berat badan. Dapat mengubah gaya dan cara pemakanan seseorang dan ianya dapat dicapai melalui sesi kaunseling pemakanan, kumpulan sokongan dan pemantauan diri sendiri terhadap gaya hidup sihat. Kesimpulan yang boleh dibuat adalah kita hendaklah makan apabila lapar dan amalkan sikap berhenti makan sebelum kenyang. Kesan-kesan diabetes mellitus 2. Diabetes mellitus 2 berisiko mendapat strok atau lumpuh di bahagian otak, menyebabkan masalah penglihatan seperti buta. Selain itu, berisiko mendapat serangan jantung, mengalami kegagalan buah pinggang, mendapat ulcer dan amputasi kaki serta kebas atau hilang deria rasa pada tangan dan kaki. Type 2 diabetes. Ini merupakan macam ahli cara-cara orang yang ada diabetes dia makan dan apa yang terjadi kepada makanan dia. Number one, the stomach turns food into glucose. Number two, glucose enters the bloodstream. Maksudnya, apabila kita makan makanan yang seperti makanan yang mengandungi karbohidrat, sistem pencernaan akan memecahkan makanan yang dapat dicerna menjadi gula atau glukosa yang akan masuk ke dalam darah. Number three, the pancreas creates insulin which enters the bloodstream. Apabila paras gula meningkat, pancreas akan membuat insulin dan insulin ini ialah hormon untuk menurunkan paras gula dalam badan kita. Number empat, the cells of the body cannot take the glucose in, thus causing a pull out of glucose in the bloodstream. Sebab orang yang diabetes ni, dia memerlukan bilangan insulin yang banyak. So kalau tak cukup insulin, glucose tak boleh masuk dalam sel-sel badan. Dan terjadinya diabetes. Kesan-kesan obesity. Kolesterol tinggi, tekanan darah tinggi, masalah tulang, penyakit jantung awal, diabetes atau dikenali sebagai kencing manis, kondisi kulit seperti ruang panas, jangkitan kulit dan jerawat. Tamat. Okey, terima kasih. So kalau kita tengok malam ni, ada tiga lagi ni yang belum present. So macam mana you all nak ambil satu lagi, dua ke? Dua eh? Cik rasa macam Aisyah tu dok lagi. Rashidah present tu kah? Dok lagi. Mah, dok lagi. Nurul Diana Aisyah dok lagi. Tak ni cikgu nak kumpul dulu. Tu kita betul lah. Jadi kita sambung hari Khamis. Okay, jadi hari Khamis tu kita sambung tiga lagi presentation. Lepas tu cikgu akan buat kesimpulan and then kita bincang soalan yang modul yang cikgu bagi tu lah. Okay. Okay, so yang dah present tu
tolong hantar kepada cikgu slide yang awak present tadi sebab cikgu nak masukkan dalam perkongsian Facebook cikgu. Okey. Ada apa-apa nak tanya ke? Ada apa-apa nak tanya? So, apa ni? Menariklah. Menarik awak punya presentation. So, awak dah dapat ilmu untuk buat PowerPoint. Okey, jadi kita jumpa hari Khamis. Yang tiga lagi tu, kalau boleh masa awak nak present tu, pastikan 7 minit je. Cikgu bagi dia 7 hingga 10 minit je kan. So, awak kena, orang kata, cubalah sebelum hari Khamis tu cuba. Guna untuk 7 hingga 10 minit. Sebab nanti bila awak terlalu lama, awak dah makan masa orang lain sebenarnya. Okey? So, thank you. Tahniah. Pemenang tu nanti cikgu akan umum dalam grup. Okey. Okey. Terima kasih, cikgu. Kita jumpa di kamar. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Siapa tak makan lagi tu boleh pergi makan. Terima kasih, cikgu. Okey.